Selamat pagi salam citra Tun Mahathir akan jadi Perdana Menteri sekali lagi. Dijangkakan Tun Mahathir boleh menjadi Perdana Menteri sekali lagi. Apa cerita ni? Apa pendapat kamu semua? Adakah anda setuju kalau Tun Mahathir boleh jadi Perdana Menteri sekali lagi? Ada beberapa komen daripada netizen tentang isu kali ini. Mereka mengatakan bahawa Tun Mahathir dari segi pemikirannya masih sihat, tetapi fizikal dan tubuh badan beliau uh, Tun Mahathir sudah tidak mampu lagi untuk menjadi Perdana Menteri. Bayangkan tugasan perdana menteri itu bukan duduk-duduk di rumah bukan duduk-duduk di pejabat ianya perlu pergerakan ke sana sini hampir 24 jam sehari dia perlu pergi ke uh, tempat ini ke tempat ini dalam masa yang sama menjalankan tanggungjawab pula sebagai seorang perdana menteri tetapi menjadi persoalan sekarang untuk menjadi perdana menteri Mahadir Muhammad perlu menjadi ahli parlimen terlebih dahulu baru-baru ini dalam PRU 15 Mahadir kalah teruk dalam PRU tersebut dan tidak layak menjadi ahli parlimen jangankan layak mau dapat wang deposit pun tidak dapat tapi persoalan sekarang bagaimana cara Mahathir mau jadi Perdana Menteri sekali lagi bolehkah jawapan dia boleh dengan syarat Mahathir perlu menjadi ahli parlimen terlebih dahulu jadi kalau begitu di mana dia perlu dapatkan kerusi tersebut ikuti terus ulasan ini kerana ada jawapannya Tu Mahathir calon Perdana Menteri sekali lagi bakal bertanding di Kelantan selepas PRN di ketika pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan begitu yakin kerajaan perpaduan tidak akan tergugat meski apapun keputusan PRN pada 12 Ogos nanti malah Anwar Ibrahim sendiri menzahirkan keyakinan bahawa kerajaan pimpinannya adalah kuku, stabil serta sukar dijatuhkan kabar terbaru ini barangkali tidak harus dientengkan begitu sahaja Berdasarkan hubungan PAS dengan Tun Mahathir yang kian akrab sejak kebelakangan ini, difahamkan kini sudah ada rancangan untuk memberi peluang kepada bekas Perdana Menteri itu kembali sebagai ahli parlimen selepas berakhirnya PRN akan datang. Sudah tentu syaratnya ialah jika PN beroleh keputusan cemerlang berjaya menawan lima negeri, Kelantan, Terengganu, Kedah, Selangor dan Negeri Sembilan atau sekurang-kurangnya memenangi semua kawasan Melayu di enam negeri yang terlibat PRN itu. Diberitakan kerusi yang akan diberi laluan untuk Tun Mahathir bertanding itu ialah di Kelantan, yang mana seorang ahli parlimen PAS dikatakan sudah sedia untuk berkorban mengusungkan kerusinya bagi tujuan tersebut. Langkah tersebut adalah menyamai seperti mana dilakukan ahli parlimen Port Dickson sebelum ini, Daniel Balagogal Abdullah yang mengusungkan kerusinya untuk memberi laluan kepada Anwar bertanding pada tahun 2018 lalu. Jika Anwar diberi peluang menjadi ahli parlimen itu, tujuan menjadi uh, dengan tujuan untuk menjadi perdana menteri memberi laluan kepada Tun Mahathir juga adalah maksud dengan maksud yang sama tindakan pas memberi laluan untuk Tun Mahathir bergelar ahli parlimen Kelantan itu adalah semata-mata untuk memungkinkan lagi Anwar dapat dijatuhkan dua kombinasi kemenangan cemerlang PN dalam PRN dan kembalinya Tun Mahathir bergelar ahli parlimen dilihat satu-satunya resipi asakan paling berkesan untuk menjadikan apa yang dirancang benar-benar menjadi kenyataan. Dalam hal ini, kesediaan PAS memberi laluan kepada Tun Mahathir bertanding di Kelantan difahamkan juga bukan saja sebagai perkiraan hadiah wang hmm. untuk meletakkan PAS mencipta sejarah di mana ahli parlimen parti itu akhirnya berjaya menduduki kerusi Perdana Menteri buat pertama kali. Malah untuk tujuan mengangkat negeri Melayu dan Islam iaitu Kelantan dan Terengganu lebih banyak menerima limpahan pembangunan selepas itu. Selain itu di sebalik gegak gempita yang berterusan mahu menjatuhkan kerajaan PAS juga dikatakan menyedari bahawa PN tiada calon perdana menteri yang benar-benar berwibawa bagi menggantikan Anwar. Sementara Muhyiddin tergolong dalam kelas mahkamah dan tidak sesuai diangkat sekali lagi sebagai Perdana Menteri, Hamzah Zainuddin selaku ketua pembangkang pula dianggap belum cukup merit untuk menduduki kerusi Perdana Menteri dalam keadaan politik yang amat mencabar ketika ini. Pas melihat hanya Tun Mahathir yang sesuai dalam menerajui gerakan menumbangkan Anwar dan seterusnya mengambil alih kerusi Perdana Menteri serta menerajui negara, Selain bekas Perdana Menteri, dua kali itu juga dipercaya mampu menarik sokongan sebagian ahli Parlimen UMNO BN yang kemudian dipercaya akan diikuti sokongan daripada Sabah dan Sarawak akan menyusul. Apapun, penentuannya ialah pada keputusan PRN 12 Ogos ini. Di Zahir Mata, memang Kerajaan Anwar ternampak kuku sukar diguat serta memiliki sokongan majoriti 2 per 3. Malah Ketua Menteri Sabah dan Sarawak juga dilihat kerap bersamanya. Cuma Anwar jangan sekali leka serta sentiasalah berhati-hati kerana Pujangga juga kerap meninggalkan kesan. Adalah biasa dalam politik kawan dan musuh boleh menukar kiblat sokongan mereka sesingkat dua minit sekali. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini yang terjadi pada kampanye PRN di hari yang kedua. Disangkakan bahawa kerajaan akan diserang habis-habisan. Disangkakan kerajaan akan kehabisan idea. Namun demikian yang berlaku bukanlah seperti yang dijangka. Namun yang berlaku ialah kerajaan pula makin hari makin mendapat rentak mereka. Kerajaan pula, kerajaan perpaduan pula makin hari makin mendapat apa yang dikatakan sebagai modal untuk menang. Manakala pihak pembangkang puda kelihatan semakin tercari-cari di manakah rentak untuk mendapat kemenangan dan apakah isu yang boleh digunakan untuk menyerang kerajaan perpaduan. Hari ini satu lagi senjata yang telah memenangkan yang bakal memenangkan kerajaan perpaduan apabila diumumkan melalui mymetro.com pendapatan isi rumah naik ke 2.4% ada yang kata kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim ini lemah tapi rupa-rupanya yang terjadi di luar daripada yang dijangkakan diberitakan hari ini pendapatan isi rumah naik 2.4% apa buktinya ini? apakah ini? apakah maksud uh, laporan ini? laporan ini menunjukkan bahawa ianya adalah sesuatu perkara yang amat positif untuk seluruh rakyat Malaysia dan adalah uh, pencapaian yang hebat yang amat hebat yang dipimpin oleh Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim. Pendapatan purata isi rumah Malaysia meningkat 2.4% kepada RM8479 tahun lalu berbanding 7185 pada tahun 2021 dengan empat negeri melepasi paras nasional demikian menurut Jabatan Perangkaan Malaysia dalam laporan survei pendapatan dan perbelanjaan isi rumah 2022 DOSM mendedahkan Pendapatan purata isi rumah di Putrajaya adalah tertinggi dengan RM13473, diikuti Kuala Lumpur RM13325, Selangor RM12233 dan Johor RM8517 tahun lalu. Namun, Selangor mencatatkan kadar pertumbuhan tahunan tertinggi bagi pendapatan purata iaitu sebanyak 4.1% berbanding RM10,827 manakala labuan merekodkan kemerosotan pendapatan isi rumah kasar bulanan purata dengan pengurangan 0.3% iaitu RM8,319 pada tahun 2019 kepada RM8,250 pada tahun ini. Ketua Perangkaan Datu Sri Dr. Muhammad Uzir Mahidin berkata Laporan terbabit turut menyatakan pendapatan isi rumah boleh guna purata meningkat 1.7% iaitu RM7111 berbanding 2019 iaitu 6764 Manakala pendapatan isi rumah boleh guna penengah bulanan juga meningkat RM uh, meningkat 1.9% menjadi atau RM5413 daripada 5116 2019. Dari segi ukuran purata, pendapatan isi rumah boleh diukur ini adalah merangkumi 83.9% daripada jumlah pendapatan isi rumah kasar. Nilai pendapatan itu mengambil kira purata saiz isi rumah sebanyak 3.8 orang dengan purata 1.8 orang penerima pendapatan. Pendapatan isi rumah itu merangkumi pendapatan daripada pendapatan bergaji, bekerja sendiri, pendapatan serta pelaburan dan pindaan semasa diterima. Saudara-saudara sekalian, ini sesuatu yang amat Uh, menarik perhatian kita apabila dalam pada itu indeks in, insiden kemiskinan mutlak mencatat kemerosotan kepada 6.2% tahun lalu berbanding 8.2% pada tahun 2021 dan 8.4% ketika pandemik COVID-19 melanda. Muhammad Uzir berkata, bilangan isi rumah miskin tegar yang berpendapatan di bawah RM1,198 pula menurun kepada 0.2% berbanding 0.4% pada tahun 2019. Insiden kemiskinan mutlak pada tahun 2020, 2, membabitkan anggaran 487,576 isi rumah. Insiden kemiskinan di bandar meningkat daripada 3.9% pada tahun 2019 kepada 4.5% pada tahun 2022 manakala bagi kawasan di luar bandar pula mencatatkan penurunan daripada 12.4% kepada 12.0% dalam tempoh yang sama katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazirin Unity Channel. Masih lagi dalam siri pendedahan untuk Sanusi menentang Saifuddin Nasution Ismail dalam isu berkaitan RII, perlombongan uh, nadir bumi secara haram di Kedah. Sa Saifuddin hari ini menyatakan dia anggap peluru besar, walhal peluru kapur meriam bulu saja, kata Saifuddin. Alusta Menteri Dalam Negeri Datu Sri Saifuddin Association Ismail menjelaskan lawatannya ke Langkawi Jumaat lalu adalah atas urusan rasmi bagi mendengar taklimat daripada agensi keselamatan. Katanya, sebagai anggota pentadbiran kerajaan yang menjaga portfolio keselamatan, beliau perlu diiringi sejumlah pegawai keselamatan dan perlu menginap di hotel bersamanya. Berikutan itu, beliau mempertikai bagaimana borang tempahan yang dibuat agensi di bawah kementerian dalam negeri KDN di sebuah hotel milik Kerajaan Negeri Kedah boleh bocor dan dipor oleh Menteri Besar Datu Sanusi Maknur. Kunjungan rasmi saya ke Langkawi bersama Ketua Polis Negeri untuk diberikan taklimat oleh Ketua Polis Daerah mengenai persiapan Ibu Pejabat Daerah IPD Langkawi menguruskan hari penamaan calon. Sudah tentu saya pergi atas urusan rasmi sebagai menteri dalam negeri. Bila saya bergerak sebagai menteri, saya diiringi beberapa pegawai keselamatan. Kalau saya memilih menginap di sana, sudah tentu mereka pegawai keselamatan disediakan bilik. Kebetulan hotel yang saya pergi milik kerajaan negeri Kedah. Jadi borang tempahan bilik saya bocor. Kita maklum pada hotel apabila saya dan kotok polis negeri menginap di situ, ia bukan berkaitan Saifuddin sahaja kerana saya adalah anggota pentadbiran yang memegang portfolio keselamatan, katanya pada sidang media di Pejabat PKR Kedah hari ini. Saifuddin berkata, tidak timbul isu beliau menyalahguna agensi kerajaan untuk berkempen pada pilihan raya negeri seperti yang didakwa Muhammad Sanusi semalam. Katanya, beliau turut kesal dengan tindakan memuat naik dokumen tempahan yang dibuat Kementerian Dalam Negeri di laman sosial Muhammad Sanusi sehingga menimbulkan pelbagai reaksi. Kalau hotel dengan mudah membocorkan borang tempahan, tak bagus untuk perniagaan hotel itu. Masa depan nanti jika ada orang menteri besar tak setuju atau tak suka, pihak hotel akan terus bagi dokumen begitu saja. Itu menunjukkan betapa lemahnya isu tata kelola bukan sahaja menteri besar tapi termasuk anak syarikat kerajaan negeri yang ada hotel tak faham etika kata beliau lagi kerana itu menteri besar terus letak dokumen di Facebook dia dan anggap ini peluru besar walhal peluru kapur riambulu kata beliau tindakan meletakkan dokumen itu dianggap dirasakan mungkin dirasakan oleh admin Facebook Sanusi dirasakan mungkin boleh me menyerang Saifuddin Association tetapi sebaliknya Saifuddin Association berjaya menggunakan isu itu untuk menembak semula hotel pengurusan hotel dan juga Sanusi apa yang digunakan oleh Sanusi akhirnya menjadi peluru kembali semula kepada beliau pertama bagaimana hotel itu boleh membocorkan maklumat dan ini pasti akan menimbulkan kerugian kepada hotel itu sendiri. Tak terfikirkah oleh Sanusi bahawa hotel tersebut kini dalam masalah yang besar kerana tindakan membocorkan maklumat pelanggan adalah menyalahi undang-undang dan ia pasti boleh menyebabkan kalau nak disaman boleh disaman. Ha, jadi adakah Sanusi terfikir itu? Yang seterusnya ialah itu menunjukkan juga kelemahan tata kelola Sanusi kata Saifuddin lagi. Menurut Saifuddin, bila tempahan dibuat agensi di bawah saya, dianggap menyangalah gunakan, sedangkan selain taklimat polis, saya juga diberikan taklimat jabatan immigration supaya kunjungan saya menjadi lebih pro-adaptif katanya. Semalam, Muhammad Sanusi menedahkan dokumen tempahan 15 bilik di sebuah hotel dipercayai di Kuah dengan bayaran dibuat Jematan Immigration Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu pendedahan yang paling menarik sekali untuk anda dapatkan pagi ini. Dipetik daripada BH Online, Azmin antara pemimpin paling dibenci penyokong Pakatan Harapan, itu persoalan yang ditimbulkan dalam siri pendedahan di berita harian online apa pendapat anda sekalian dengan siri pendedahan ini Adakah benar anda juga setuju bahawa Azmin Ali ialah antara pemimpin paling dibenci penyokong PH dan adakah anda boleh senaraikan sebab mengapa uh, penyokong PH membenci, uh, membenci Azmin Ali ini? Salah satu uh, sebab yang ditulis oleh netizen dalam ruangan komen ialah mereka kata kerana tindakan Azmin Ali menjadi sokong kol di dalam langkah syaratun dan menyertai pula uh, parti bersatu meninggalkan parti pakatan harapan ataupun parti keadilan rakyat yang mana telah mengangkat beliau menjadi orang yang sangat hebat pada waktu dahulu dan oleh kerana mereka kata itu dia lupa daratan dan tak tahulah apa sebab dia pindah sebenarnya Pilihan raya negeri PRN Selangor disifatkan peluang terakhir kepada bekas ahli parlimen Gombak Datuk Sri Muhammad Azmin Ali untuk membuktikan keupayaannya sama ada masih relevan atau sebaliknya dalam arena politik Malaysia. Bekas Naib Ketua Pemuda AMNO Sahrir Hamdan bagaimanapun beranggapan Azmin yang juga bekas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri masih mempunyai pengaruh tersendiri di Selangor sekaligus membuka peluang untuknya terus berpolitik di negeri berkenaan. Sari menganggap ini adalah peluang terakhir buat Azmin walaupun beliau hanya pernah kalah sekali yaitu pada pilihan raya yang lalu tetapi saya tidak rasa kerja beliau akan bertahan dalam dunia politik kata beliau. Sekiranya beliau kalah sekali lagi kali ini dalam PRN dua perkara akan berlaku. Pertama, politik negara akan meninggalkannya atau dalam bersatu sendiri beliau mungkin tercicir berbanding beberapa pemimpin yang lain katanya pada program podcast Keluar Sekejap dikendalikan bekas bersama bekas ketua pemuda AMNO Kairi Jamaludin. Sahrin berkata Azmin ketika ini dianggap pemimpin paling dibenci oleh penyokong PH yang dikaitkan dengan penyebab kepada langkah syaratun pada tahun 2020. Kalau tanya penyokong PH figura paling tak disukai adalah Azmin. Ramai pemerhati menganggap Azmin dah habis atau kalah tapi Azmin ini ada sesuatu pengaruh di Selangor yang tidak ada di negeri lain kata beliau. Kalau dia pergi ke Kuala Lumpur atau Johor tak nampak bayang pengaruh itu. Di Selangor ini ada aura yang tak boleh dinafikan kata beliau lagi. Pada PRN kali ini, Azmin bertanding di Dewan Undangan Negeri Dun Hulu Kelang berpindah dari Dun Bukit Antarabangsa yang disandangnya sebelum ini menentang setiausaha politik kepada Menteri Besar Selangor Datuk Sri Amiruddin Syari iaitu Juwai Ria Zulkifli dari P pada PKR. Jura Waira yang juga timbalan ketua wanita PKR yang sebelum ini juga penyandang Dun Bukit Melawati menjadi pertaruhan penting PKR dalam misi menewaskan kumpulan yang disifatkan mereka sebagai pengkhianat parti. Kerusi Dun Hulu Lang sebelumnya dimiliki Amanah diambil alih oleh PKR pada saat akhir. Sebagai gantinya, PKR menyerahkan kerusi Dun Batu Tiga kepada Amanah pada PRU 14 kerusi Dun Hulu Kelang disandang Saari Sungip dari PH yang mewakili amanah. Dalam pada itu Sahri berkata nasib berbeza bagi bekas ahli parlimen kepala batas Datuk Seri Rezal Merikan Nain Amerikan di mana kerja politiknya masih terbuka biarpun tewas dalam pilihan raya umum ke-15. Rezal tiada naratif akan habis berakhir karya politiknya. Rezal saya fikir tidak dibebani seperti dihadapi Azmin, cuma dia pun dapat tekanan dalam UMNO Pulau Pinang sendiri. Dalam pada itu, ketika membalas pandangan Sahrir, Khairi berkata dalam politik segala kemungkinan boleh berlaku. Dalam politik ini saya sudah belajar banyak perkara yang mana walaupun Azmin kalah beberapa kali saya rasa dunia politik ini tidak boleh kata bahawa kerja seorang itu akan habis. Ini kerana kita sudah pernah melihat kebangkitan kerja orang yang kita rasakan sudah kelas atau berakhir kata beliau lagi. Apa pendapat kamu semua tentang perbincangan uh, Khairi dan juga hari ini? Adakah benar Azmin sudah habis dan akan bertamatnya uh, kerjaya politik beliau selepas ini dan benarkah Azmin adalah pemimpin yang paling dibenci penyokong PH? Kita jumpa lagi. Bye bye.